masak, ni tunjuk muka dia. Ni lah selama ni masak untuk dia. Nampak tu, ha, stres dia muka baru bangun tidur. Tengah glitik. Tengah kacau kakak eh. Tengah cari kedai yang kita nak pergi. Tak tahu kat mana. Tapi dia depan Hard Rock. Hard Rock dah jumpa sebabnya depan dia. Yaya, kita nak tengah jalan ke mana ni? Hard Rock Cafe. Hard Rock dah lepas. Hard Rock dah lepas kat belakang tu. Tutup. Kita nak pergi Coffee Club. Coffee Club bawa Kamil. Tengok muka Kamil. Kamil panas. Saya tak nak tengok kamera. Okay, sekarang kita dekat Coffee Club. Nak makan kat sini, nak lunch kat sini. Cuma Kiki, Ratu Camilla, Ratu Camilla. Ratu makan timun je. Mestilah boleh dia bawakan homemade wedges. Resepi ni soon nanti ayah upload kat YouTube. Dia nak makan. Dia nak makan tak? Dia tak layan, dia suka pizza. Sungguhnya minum. Jangan tarik, jangan tarik. Ini gelapnya. Cepat,
sing a song. Sing a baby song. Fish and chips sedap. Rara sedap tak makan Rara? Sedap. Sedap. Dia punya butter chicken bukan typical butter chicken. Sedap. Nyam nyam. Pizza? Pizza? How's the pizza? Nice. Sedap. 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 Sedap tak? Sedap. Ah, sedap tu. Ah. Okey okey. Ha, kita tahu eh. Hai. Hai. Saya rasa tak apa eh. Kita tahu eh. Cek. Cek. Ayo. Umi kutukkan. There you go. Okay, kita orang sekarang dalam nak pergi book access. Semua tengah berangan. Book access ni dekat Sunway Big Box. Dekat Puteri Harbour juga. Dekat je. Hari ni memang jalan-jalan Puteri Harbour. Haa, ni pintu masuk dia. Sunway Big Box. Oh, kena scan. Bye-bye. Book access. Naik ke atas. Cincin. Sekarang nak masuk yang dalam tempat macam cantik ni. Apa ada dalam tu? Jom kita tengok. Wah, banyaknya buku. Best-best. Wah. Apa ada dalam ni? Children area. Oh my god. Tempat kanak-kanak ni best. Boleh duduk. Tapi kena buka kasut. So Kemi, Ratu Kemila boleh main-main kat sini. Baby Ratu. Hai, dia baru bangun tidur. Cuma main macam. Kak Ayah pergi sebelah dia. Macam Ayah pun pernah kenal Michael. Cuma main. Wah, wow, biasanya tak ada orang. Tengok, tak ada orang. Okey, okey. Abuk, cuman. Okey, okey. I'm coming, sayang. Oh, no, no, no. One, two, three. Buka apa tu? Yeay, sukanya kanak dia buka. Dia dah pilih buku dia dah. Apa dia cakap tu? Dia cakap apa? Eti-eti, tengok. Eti-eti.
Okey, okey. Wah, ada di atas. Suka. Kita dekat tempat buku. Aku suka. Pusing lagi, pusing balik. Checking out book ke? Hai. Alalalalah. Jom. Apalah makcik. Poster-poster cantik-cantik. Oh, TV spot. Okay, kita dah beli untuk our kids. Kak Yaya nak apa tadi tak dapat? Dia nak tattoo, eh. Tattoo stiker. Kecil-kecil dah pandai tattoo. Umi dalam ni ajar ni. Sekarang kita nak pergi mana, Umi? Yaya nak pergi mana? Tiara balik dulu because Tiara ada taekwondo class. Oh, ya ke? Amy nak pergi mana? Amy nak pergi mana? Aku sama dia taruh lagi. Okay, sekarang kita orang dah naik kereta masing-masing. Wanda dengan Ratu nak balik rumah. Macam mana dia main buku-buku yang kita beli tadi? Bye-bye. Jumpa lagi nanti.